No prisoners. I don't know how much longer we can last. Turn. Fire in the hole! Double kill! Flag taken. Recover the flag! Ultra flag kill! Returned. Defense! Grand kill! Headshot! MG 네. 더블 킬. Flag successfully captured. Babi dia. Ya, aku try buat start. Tak ada. Tak ada. Mid. Flank. Allah, backstep pun ada, mid pun ada. Ada ni, dekat mid ada. Spawn ni. Ini selalu main spawn. Ada dia datang ni. Ada ni. Hey. Macam babi ya ni. Flag returned.
Sial, baling boom kat member babi bodoh. Dia ni speed kit depan aku je. Aduh, dek je. Sini dah masuk eh? Ha? B, B, B. Duduk B. Dalam. Double kill. Nice. Fire in the hole. Ah. Eh, siapa? Mitras. Ilaha illallah. Flag returned.